Malam ni untuk dinner, Cik Rod nak buat paru goreng balado eh. Ni style family Cik Rod masak lah. So, of course, first ingredient, paru. Paru ni, elok-elok kita beli je paru tu. Kita rebus dia terus. Jangan potong, jangan apa. Kalau dia besar sangat, okey lah. Potong 2 ke, potong 4 ke. So, besar-besar tu, kita terus rebus. Rebus sampai dia kecut. Sampai dia kecut, sampai colour dia jadi gelap macam ni. Sebab bila kita beli, mula warna dia merah kan. So, kita rebus sebesar-besar tu. Tak payah tok garam, tak payah tok apa. Rebus saja sampai dia kecut. Lepas dia kecut, sejukkan. And kita bolehlah potong-potong style mana yang kita nak. Sebesar-besar ni ke. Ni baguslah untuk paru goreng kan. Ataupun kalau kita nak buat rendang, kita potong dia cube-cube. Potong siap-siap. Let's say lah nak masak minggu depan ke. Esok-esok ke. Kita boleh simpan dalam freezer. Bila nak masak, kita keluarkan. Tapi eloknya beli aja sebab benda ni dia cepat rosak eh, paru ni sebenarnya. So, kalau kita beli fresh tu memang kena cepat-cepat kerjakan dia supaya kita boleh preserve and simpan dia lama sikit. Sebab kadang-kadang kita beli tu bukan nak makan terus kan. And then especially kat Dubai ni pressure sangat nak dapat paru. Memang payah. So, sekali dapat tu memang Cik Rok kerjakan dia cepat-cepat. So, ini paru yang dah direbus. Dan dah dihiris halus-halus eh. Nipis-nipis. Bukan halus-halus. Nipis-nipis. Macam ni. Okay. Lepas tu kita untuk sambal dia. Untuk yang balado dia tu. Kena ada cili. Kalau suka tambahlah cili. Cili api sikit. And then bawang. Bawang besar. Dia punya ratio ikut. Kalau nak pedas, lebih cili kurang bawang. Kalau nak balance, you know sama banyak cili dengan bawang. Kalau nak kurang pedas, lebihkan bawang. Tu je. Lepas tu, ambil ni macam sekarang Cik Rok buat satu setengah biji bawang. Lagi setengah biji tu, Cik Rok potong-potong untuk ni, untuk hiasan dia. So, untuk bahan perap, sebab sebelum goreng ni, kita perap dia sekejap. Perap paru ni sekejap. Cik Rok ada kunyit dengan garam. Sebut kunyit dengan garam. And then, kita letak sikit cuka. Family Cik Rok taruh cuka sebelum goreng paru. Cik Rok rasa sebab nak bagi dia lagi empuk kot. Cik Rok tak pernah pula tanya, tapi memang bila mak atau makcik atau umi masak paru ni, dia taruh cuka macam satu sudu macam tu. So okay, now kita tunjuk cara macam mana nak perap paru ni. Okay, tepikan ni dulu. Okay, so garam dengan sebut kunyit agak-agak je lah. Tak payah nak tepat sangat. Tapi jangan termasin sangat lah pula. Agak-agak. Ni kena guna feeling lah eh. Lepas tu, kita taruh cuka. Jangan banyak sangat taruh cuka. Kang masam pula eh. Taruh cuka dalam satu sudu besar. Cukup. Untuk paru sebanyak ni eh. Okay, lepas tu kita gaulkan dia. Nak gaul pakai tangan pun boleh. Ni Cik Ros just being proper. Agak-agak rasa macam tak cukup je kunyit, dia tambah lagi. Okay. Lepas tu agak-agak biarkanlah dia dalam setengah jam ke sejam ke, ikutlah, ikut suka. Kadang-kadang Cik Rod lepas gaul lagi ni terus goreng. Tapi nak biarkan dia sekejap pun boleh. Biar apa, kunyit dengan garam tu meresap dalam paru ni. Lepas tu kita ketepikan dia kejap. Sementara nak tunggu dia marinate tu, kita masukkan barang-barang ni semua dalam blender. Lepas tu bolehlah kita blender dia. Cik Rok suka patah-patahkan aja cili eh. Tak payah potong pun. Senang kerja. Patahkan aja. Ni tak semestinya kita pakai semua cili ni. Lepas blender ni kadang-kadang
kadang-kadang ada lebih kan, simpan je dalam freezer. Esok-esok nak nak masak balado lain-lain, untuk lain-lain benda boleh pakai. Kadang-kadang Cik Rok memang buat cili ni banyak-banyak, and then letak dalam bekas-bekas kecil-kecil, cukup untuk satu portion menggoreng. Lepas tu bila-bila nak pakai senang. Freezer kan lah, jangan letak dalam fridge saja, freezer kan, sebab kadang-kadang letak dalam fridge lepas minggu dua dia boleh jadi masam. Okay, sekarang kita blender cili and then kejap lagi kita boleh start masak. Minyak pun dah panas, so bolehlah kita goringkan paru kita ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Goreng dia sampai agak-agak garing. Sukalah kalau nak garing sangat pun boleh, kalau nak biar dia macam sikit apa, separuh garing separuh lembut pun okey juga, you know, macam makan steak lah. Suka, ada orang suka well done, ada orang suka medium, ada orang suka rare. So tahap kegaringan tu ikut citarasa masing-masing ya. Okay, sekarang bila dia dah nak masak, Cik Rok tunjuk lagi macam mana rupa dia. Okay, paru dah masak dah, ikut texture ataupun ikut ke kegaringan yang Cik Rok suka. So dia macam ada part garing and ada part yang still lembut eh. Cik Rok suka macam tu. Ada orang suka goreng sampai garing betul-betul. Ni kalau masa kita orang kecil-kecil dulu ni, tak sempat taruh sambal, tak sempat taruh cili, dah habis kena gatah. Seronok ni, syok makan macam ni je pun. So kita lepas ni kita nak goreng cili pula, nak ladakan dia. Minyak dah panas eh, so kita boleh masukkan cili. Rasanya tak payah pakai semua yang kita blender tadi. Ini separuh kot. Ni dia cili yang blender tadi, cili dengan bawang. Cili, cili api, bawang. Cili pun nak pakai cili jenis apa pun boleh, tak kisah. Tapi selalunya family Cik Rob pakai cili, cili segar lah, cili merah. Kadang-kadang kita campur dengan cili hijau, ikutlah ya. Ikut kesukaan masing-masing. Tambah lebih sikit. Okay. So, taruh cili. And then also, kalau nak blender kasar pun boleh, nak blender halus pun boleh pun. Tak ada undang-undang, ikut je selera masing-masing. Kalau kita pakai lesung, kasar-kasar lah jadi dia kan. Selalunya blender dia jadi halus macam lah. Kalau kita nak pakai fruit processor pun dia boleh jadi kasar-kasar juga. So taruh garam cukup rasa and then garingkan lah dia. Garingkan dia. Selalu Cik Rok bagi tutupkan dia sekejap, bagi dia garing sendiri. Lepas tu nanti kita ladakan apa ni, paru yang dah digoreng tadi. Cili kisar kita dah garing ya. Bila kita ladakan kita punya paru goreng tadi ni, and then lepas tu kita garnish dia sikit dengan bawang potong ni. Dan Cik Rok ni, Cik Rok punya personal flavor lah. Cik Rok suka kalau benda-benda balado ni taruh daun limau purut sikit, kasi wangi. So yang ni option, nak taruh tak nak tak apa. So bawang ni pun option actually. Baguslah taruh, adalah banyak texture sikit kan. So kita taruh sikit daun limau purut dengan bawang potong.
kita balik-balikkan lah dia. Bila bawang tu dah agak-agak layu sikit, bawang potong tu dah agak-agak layu sikit, bolehlah tutup api. Makan dengan nasi panas. Dia je pun dah cukup selera ni. Siap. Siaplah sudah paru goreng balado kita. So, senang aja kan? Bahan dia pun tak banyak. Lepas tu ni memang makanan favourite orang Minang lah, setahu Cik Rok lah. Kalau saudara mari Cik Rok ni memang suka sangat paru goreng balado ni. Kadang-kadang paru goreng tu aja pun kita orang adik-beradik memang buat gatah aja. Tak sempat buat lada, tak sempat nak masak nasi dah habis dah. So cubalah ya, memang senang. Memang menyelerakan. Okey, petua tak nak bagi dia lihat tu memang cuka tu lah agaknya. Sebab kalau family Cik Rok masak memang tak pernah lihat. So ini macam sejemput aja kan. So tadi Cik Rok pakai satu sudu cuka. Kalau lebih tu buatlah dua sudu macam tu. And yang bestnya cuka tu takkan rasa tau dekat bila dah perap tu, dah perap dengan garam dengan kunyit tu, cuka tu langsung tak rasa. Tak langsung tak ada rasa masam. So cubalah, memang tak akan menghampakan, insya-Allah.